Dua individu termasuk seorang pegawai kanan bergelar Datuk ditahan kerana disyaki menyeleweng dana kerajaan berjumlah kira-kira RM400,000. Kutipan hasil sebanyak RM7 bilion oleh negeri Sabah tahun lalu telah menjadikan negeri itu antara penyumbang tertinggi kepada keluaran dalam negara kasar atau KDNK Malaysia tahun lepas. Kementerian Kesihatan sedang menjalankan siasatan berhubung isu buli melibatkan pengamal perubatan termasuk doktor, dan keputusan berhubung perkara itu akan diumumkan dalam masa terdekat. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.